Ni saya nak bagi tips pergi umrah setiap bulan. Logik ke? Boleh ke kita nak pergi umrah setiap bulan? Tak perlukan sijil, tak perlukan degree, tak perlukan diploma, even sijil SPM pun tak perlu. Dan yang paling best ni tak perlu ambil apa-apa lesen. Even nak pandu kereta pun kena ada lesen. Okay, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih diucapkan kepada anda yang masih setia bersama dengan saya. Okey, insyaAllah saya nak sambung sikit cerita daripada buku Ustazah Basikal ni. Kita flashback sikit. Episod yang lepas saya cerita macam mana saya letak jawatan sebagai seorang arkitek dan 9 sebab big why kenapa saya letakkan jawatan sebagai seorang arkitek dan what's next. Apa yang saya nak buat selepas saya dah letak jawatan tu, apa kerja yang saya nak buat. Alright. Sebelum tu saya nak buat satu pengumuman penting dan satu berita gembira lah untuk anda sebenarnya. Jika anda tengok video ini sebelum 10 hari bulan Ogos tahun 2020, ini adalah berita gembira untuk anda. Saya nak buka satu pre-order jualan baju. Okey, ni baju yang saya pakai ni adalah baju travel anti-sesat. Kenapa dia panggil anti-sesat? Sebab dia ada logo-logo, ikon-ikon yang kita bila sesat kat luar negara kita boleh tanya orang tempatan yang tak boleh cakap bahasa Inggeris, lagi tak boleh cakap bahasa Melayu. Kita cakap nak pergi mana, kita nak pergi airport, kita just tunjuk kat baju. Kita nak pergi toilet, kita just tunjuk kita nak pergi toilet. Mudah. Ya, baju ni memudahkan traveller lah. So, ramai yang bertanya pada saya sebab sebelum ni saya buka untuk 30 helai dan ramai yang bertanya bila lagi nak buka. InsyaAllah sekarang ni saya nak buat edisi gold Merdeka, edisi Merdeka Gold, which is baju warna hitam, ada satu warna je warna hitam dan dia punya design dia memang cantik lah, warna gold. Dan dia pun sangat limit, dia tak limit dengan kuantiti tapi dia limit dengan masa. Okay? So 10 hari bulan saya akan buka pre-order yang limited, maksudnya 4 jam untuk harga yang paling murah lah. Okay? So kalau you all lambat register, you all lambat beli, harga bertambah dan bertambah. Makin lambat you all buat decision, semakin mahal lah baju yang you all dapat nanti. InsyaAllah you all dah boleh mula tengok. Saya ada bagi link kat bawah, you all dah boleh klik, you all boleh survey dulu sebelum 10 hari bulan. You all tengok, kalau you all berminat, you all bagi you all punya info. InsyaAllah sehari sebelum 10 hari bulan saya akan email ataupun SMS. Sejam sebelum saya nak buka pre-order tu saya akan email dan SMS. Okay? So ini adalah khas pada siapa yang bagi info sahaja. You all, saya bagi priority untuk nak beli dengan harga yang paling murah. Alright? So tanpa buang masa lagi, jom kita teruskan. Selepas saya dah letak jawatan, saya balik rumah bincang dengan Adila lah. Okay, what's next? Apa yang kita nak buat waktu travel ni? Apa kerja yang kita nak buat ni? Kita tak ada income. Okay, dah letak jawatan, kita dah tak ada income ni. Apa yang kita nak buat? Dan saya masa tu saya decide apa kerja yang saya boleh buat. Saya tak kisah buat kerja apa saja sebab masa tu Alhamdulillah dah ada satu kesedaran yang sebenarnya rezeki tu datang daripada Allah, bukan daripada kerja. Dan saya tak kisah kerja apa. Dan bila Umi tanya, bila Abi tanya, Angah nak kerja apa waktu travel ni kan? Saya cakap tak kisahlah kerja kemas bilik kat hotel ke kan, jadi cleaner ke ataupun basuh pinggan ke dekat restoran, tak kisah. As long as benda tu halal, sebab rezeki tu Allah yang bagi kan. Dan ending ni saya cakap dengan Umi, Angah rasa mungkin sampai kat Mekah nanti Angah nak jadi cleaner kot, nak jadi tukang cuci kan. Sebab rasa best kot kalau kita jadi cleaner dekat sana, kita boleh duduk sana lama lah. Itu pemikiran saya pada waktu tu. Dan Adila punya pemikiran dia lain pula. Dia fikir, bang, why not kita jadi mutawif? Macam saya ni, saya orang introvert. Saya orang yang pendiam, saya orang yang tak banyak bercakap dan saya punya mindset saya adalah cari benda-benda macam mengemas yang tak melibatkan orang kan, cuci pinggan yang tak melibatkan manusia sangat. Tapi macam Adilah ni, dia suka cari satu pekerjaan yang involve dengan manusia tau. So dia beri cadangan untuk jadi mutawif. Dan waktu tu saya fikir, boleh ke aku ni nak jadi mutawif kan? Saya akui saya ada satu kelemahan. Banyaklah, saya ada banyak kelemahan. Kenapa saya tak nak jadi mutawif pada waktu tu? Bukanlah tak nak jadi, tapi tak berapa yakin lah nak jadi mutawif ni kan. Sebab iyalah, kalau kita tahu nak jadi mutawif, orang yang bawa jemaah umrah ni, yang guide ni, of course lah dia kena pandai cakap bahasa Arab, of course lah dia kena power sirah, background dia agama kan dan sebagainya. Waktu tu saya fikir macam tu. Waktu tu Adilah ni dia semangat, dia berkobar-kobar kan. Dia kata dia nak pergi juga, nak jadi juga mutawif. Sebab dalam proposal kami akan sampai ke Mekah tu sebelum musim haji. So sebelum musim haji tu nak buat apa? Dan Adilah cakap sebelum musim haji tu kita jadi mutawif lah. Kita bawa orang,
kita dapat duit, kita dapat income. Dan waktu tu dia semangat lah, ustazah semangat cari dekat internet kursus-kursus mutawif yang available. Dan alhamdulillah jumpa satu kursus lah. Dan dia register. Dan waktu tu kami pun bukannya ada duit sangat, dah letak jawatan, dah tak ada duit kan. Tinggal duit untuk nak survive sebelum kami bertolak je. Dan waktu tu lah alhamdulillah rezeki lah nak katakan. Kami kan baru lepas berkahwin pada waktu tu kan. Kami dapat duit daripada allowance berkahwin ke macam mana tah, yang bawah kerajaan Selangor pada waktu tu. Dan kami dapat seorang 200.5 lah. Dan harga kursus mutawif tu dalam 200 lebih. So mampulah untuk kami nak bayar. Kursus tu selama 3 hari macam tu. Waktu tu dah lah rasa macam tak berapa nak yakin kan dengan kelemahan kan. Tapi bila dah pergi tu, sebenarnya Allah bagi saya banyak kelebihan lah. Dan saya boleh relate dah kelebihan saya yang waktu zaman arkitek tu kalau saya nak apply kepada mutawif. Dan kami pergi waktu tu tahun 2015. Kami pergi kursus tu. Dan alhamdulillah saya jadi mutawif pada tahun 2020 lah, setelah 5 tahun saya jadi mutawif. Okey, apa kelebihan yang saya ada waktu zaman saya belajar arkitek yang saya apply untuk jadi mutawif adalah, yang pertama saya belajar bercakap depan audience. Seminggu 2 kali, bayangkan. Dalam seminggu tu, hari Isnin dengan hari Jumaat, confirm kau kena duduk kat depan ni, bercakap depan audience, bercakap depan lecturer dan bentangkan projek. Bentangkan projek design yang kita belajar lah, yang kita design lah. Okey. Dan sekurang-kurangnya dalam 30 minit lah kita bercakap. So daripada situ saya develop macam mana nak bercakap depan audience. So itu kelebihan saya yang saya belajar selama 5 tahun lah, yang saya dapat waktu saya belajar architecture. Okey, dan yang kedua adalah kami ni pelajar architecture ni diajar untuk berfikir secara kritikal tau. Mana tak kritikal, bayangkan daripada hari Isnin bila kita buat presentation, hari Jumaat tu nak kena present balik. Dah lah hari Isnin sampai Jumaat tu kelas berlambak-lambak, nak kena fikir juga untuk betulkan design daripada Isnin sampai Jumaat. Dah sampai hari Jumaat tu pula nak betulkan design untuk hari Isnin. Macam tu lah sepanjang 5 tahun. Bayangkan setiap minggu 2 kali presentation, setiap hari kena berfikir selesaikan masalah, masalah. Itu kelebihan yang saya belajar sepanjang 5 tahun waktu zaman belajar architecture dulu, yang saya boleh apply kat mana-mana kerja, saya boleh apply kat mana-mana situasi kehidupan lah. Okey. Dan yang ketiga, yang ni saya tak belajar melalui akademik, tapi saya belajar melalui community. Saya belajar daripada senior, saya belajar daripada junior, how to handle program. Macam mana kita nak buat satu event, macam mana kita nak uruskan satu-satu event. Dan itulah waktu zaman belajar tu saya benci gila sebenarnya. Benci sebab apa tau? Dan aku banyak gila kelas, lepas tu banyak homework, lepas tu banyak nak kena fikir design. Lepas tu senior-senior pula suruh buat event, suruh handle program. Masa tu memang tak fikir apa benda gila lah diorang ni kan. Kerja tengah banyak ni nak suruh buat event. Tapi waktu tu junior, kena dengar lah cakap senior kan. So buat je lah, tak banyak bunyi, buat je. Sebab ini adalah orang kata culture, budaya arkitek di UTM lah kan, budaya dia. Dan alhamdulillah berkat daripada apa yang kami buat waktu zaman belajar dulu, saya apply menjadi seorang mutawif ni untuk handle program kan. Nak jadi mutawif ni kena bawa jemaah, kena handle masalah-masalah jemaah, dan kita yang organize aktiviti di sepanjang perjalanan, di sepanjang daripada KLIA pergi ke Mekah, Madinah dan balik kepada KLIA. Itu semua kerja-kerja mutawif lah. So alhamdulillah saya bersyukur sangat saya belajar architecture yang saya boleh apply kat mana-mana jenis pekerjaan. So persoalan dia kat sini, boleh ke seorang arkitek kan menjadi seorang mutawif? Kalau saya cerita berdasarkan pengalaman saya, boleh. Nothing impossible. Dan Allah bersama dengan kita. As long as kita niat yang baik, Allah akan lorongkan kita ke jalan yang baik. Dan okey, lagi satu benda yang best nak jadi mutawif ni, dia tak perlukan sijil, tak perlukan degree, tak perlukan diploma, even sijil SPM pun tak perlu. Dan yang paling best ni, nak jadi mutawif ni tak perlu ambil apa-apa lesen. Contoh kalau macam kita nak jadi tour guide dekat Malaysia pun kena ada lesen. Even nak pandu kereta pun kena ada lesen. Tapi jadi mutawif ni tak ada lesen. Apa yang nak jadi mutawif, saya bagi sedikit tips lah. Yang pertama, kena ada pengalaman pergi dulu. So cari duit lah macam mana. Pergi dulu umrah, ambil pengalaman, buat umrah sekali. Itu yang paling penting. Yang pertama nak jadi mutawif, kena ada pengalaman, buat umrah. Okay? Dan yang kedua adalah belajarlah sirah. Pergilah mana-mana, belajar daripada internet, baca daripada buku. Kalau boleh pergi seminar, cari guru. Ini adalah iklan tak berbayar. Saya boleh suggest kat mana you all nak belajar mutawif ni, dekat Akademi Mutawif. InsyaAllah saya akan sediakan link dekat bawah. Sebab apa? Sebab terbukti. Ni nak ceritakan bismillah lah. Dengan izin Allah terbukti. Saya belajar dengan Akademi Mutawif ni. Dan alhamdulillah sekarang ni saya jadi mutawif lah. Dan saya bukan hanya belajar dekat Akademi Mutawif. Saya bekerja. Saya apply. Dan saya tak terfikir waktu tu nak kerja. Tapi Allah yang lorongkan saya untuk bekerja dekat Akademi Mutawif. Dan alhamdulillah bila dah bekerja, saya lebih dieksposkan dengan dunia umrah dan haji ni.
yang memudahkan saya untuk menjadi seorang mutawif macam sekarang lah. So, ni saya nak bagi tips pergi umrah setiap bulan. Logik ke? Boleh ke kita nak pergi umrah setiap bulan? Logik, boleh. Dengan jadi mutawif lah. Okay, so you all background apa je sebenarnya you all boleh jadi mutawif ni sebenarnya. Sebenarnya saya nak cerita macam mana saya pergi ke kursus mutawif tu, dan macam mana saya berjumpa dengan seorang datuk kat situ, dan macam mana saya berjumpa dengan Amirul dekat situ, dan macam mana kami cari sponsor sebanyak 6 juta pada waktu tu. Dan insyaAllah saya akan cerita pada episod yang akan datang lah, sebab dah saya rasa ni pun dah banyak dah rasa dalam 12 minit. Pada tahun 2015 saya berniat untuk nak jadi mutawif, dan alhamdulillah Allah kabulkan pada tahun 2020 yang saya pergi umrah setiap bulan dengan menjadi mutawif lah. So apa pengajaran yang kita boleh ambil daripada sini? First, nak jadi apa-apa pun, first kalau you all nak jadi apa-apa lah, tak kisahlah you all nak jadi traveller ke, you all nak jadi mutawif ke, you all nak jadi pilot ke, you all nak jadi apa-apa yang you all nak jadi, first you all kena ada niat lah. Bila you all dah ada niat, dah ada intention, insyaAllah Allah yang akan lorongkan. Macam mana saya berniat nak jadi mutawif, Allah lorongkan saya pergi ke Akademi Mutawif. Allah lorongkan saya berjumpa dengan Tiram Travel, dan Allah lorongkan untuk saya pergi umrah yang pertama, umrah yang kedua, bawa jemaah, dan alhamdulillah semuanya dipermudahkan dengan asbab biiznillah, dengan asbab izin Allah. Pertama adalah niat. Okay? Dan yang kedua, kita usahalah. Actually sebenarnya semua tu Allah yang susunkan untuk kita. Kita boleh merancang, kita boleh merancang apa kita nak jadi, tapi sebenarnya Allah punya perancangan tu lebih cantik, lebih padu lah. Kita just ikut follow the flow. Jangan cepat melatah kalau apa yang kita plan tu tak seperti yang disangka, sebab ending dia Allah nak bagi yang lebih baik daripada apa yang kita rancang. Okay? Sebelum tu saya nak buat satu giveaway untuk anda, dan giveaway ni tak sesuai untuk semua orang. Yes, biasalah. Giveaway ni khas untuk siapa yang nak pergi Pakistan. Sebab saya cerita dalam buku ni, memang saya cerita kau-kau lah, tempat yang paling best, tempat yang paling tempat yang paling cantik, manusia yang paling baik dekat Pakistan. Ni mengikut pengalaman saya. Tempat memang sangat cantik dekat North Pakistan lah, belah-belah North Pakistan. So bagi siapa yang nak pergi Pakistan, saya suggest untuk anda dapatkan baju North Pakistan ni, Gilgit-Baltistan. So ini adalah satu baju yang ada map lah sebenarnya. Saya sekarang tengah buat baju-baju yang berfungsi. So kalau you all pergi Pakistan, you all dah boleh decide, okay, hari pertama nak pergi ke mana? Gezier, ataupun nak pergi ke Diamer, Gilgit, Astor, Skardu. Dekat dalam map ni ada tempat yang saya ceritakan macam mana Adilah kena AMS, Acute Mountain Sickness, dan orang kata dah hujung nyawa dah, dan dimasukkan hospital ni dekat area Skardu ni. Okay? So ini baju ni bernilai RM30, dan insyaAllah saya nak buat satu giveaway. Bagi siapa yang berminat, bolehlah komen dekat bawah kenapa you all berminat dengan baju ni, dan kenapa you all nak pergi Pakistan. Itu je, soalan dia simple je. You all tulis kat komen kenapa you all nak pergi Pakistan dan kenapa you all nak dapatkan baju ni. Okay? Sampai di sini saja episod untuk kali ini. InsyaAllah saya akan sambung pada episod yang akan datang. Sehingga kita berjumpa lagi. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.